Apa itu? Ular, ular. Ular. Ular otai. Apa itu otai? Ah, duduk. Apa itu otai? Apa itu? Ular, ular. Ular. Ular otai. Itu ular. Itu ular. Apa itu otai? Push. Otai. Ada otai, ular otai. Siro, ada ular Siro di belakang. Siro ada ular di belakang. Siro ada ular di belakang Siro. Siro ular. Siro ular sana. Siro ular. Siro. Mbak. Siro. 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 Siro, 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 Siro. Halo. Otai. Otai. Siro ular itu, Siro ular hitam. Siro ular hitam. Ular hitam itu Siro. Itu ular hitam. Ular hitam. Itu ular. Ular. Ular hitam. Itu ular. Iyo. Ular. Ular hitam itu. How? Apa? Siro, otai ini, ular. Otai.